Wan, ingat aku nak minum air ni. Haa, dah cakap nak buka kepala tidur ni macam mana. Oh, ini jentik lah ni. Tengok macam mana jentik. Haa, tunjuk lah. Ting. Ada benda ambil tu. Maka pen boleh ke? Tak pernah, tak pernah orang buat lagi. Haa, nak tunjuk kehebatan lah tu. Haa, tak boleh tengok berjaya ataupun tidak. Oh, berjaya. Oh, dahsyat abang ni. Kalau kata kawan-kawan tak ada tempat nak buka tudung, tokok boleh tokok. Gunalah marker pen ni. Bermakna marker pen ni pun boleh guna untuk membuka tudung. Okey, sekian terima kasih.